Ta da! Janganlah awak. Janganlah pegang-pegang kepala adik-adik marah. Orang cakap selamat hari. Selamat hari raya adik Siti Buli. Wan, jaga adik, Wan. Ya, Allah. Cak, macam mana cak?
Ada ibu. Dia tak boleh panjat sebab pakai kain. Jom. Buat cepatlah. Cepat lawan. Ta tali la tali tap jom. Ha, angkat angkat kain sikit. Ta tali. Ta tapi tu kat tepi. Tak ada apa-apa. Dek. Dek. Sebelah sekali. Ta tali la tali tap. Banyak. Cemen. Assalam. Mama, aja nak minuman. Mama, aja nak minuman. Set. Assalamualaikum. Minuman. Butterfly. Hello.